Okey, saya nak tunjukkan pada kamu untuk bahagi ini. Kamu tengok dulu. Sebab saya suruh kamu buat dulu, betul? Kamu buat dahulu. Okey, saya bagi kamu satu contoh. Okey, kita ada AB per A. Itu bukan 9 ya. AB per A. Dalam pembahagian, dalam pembahagian, okey. AB sin tu elemen. Bagi dia berjalan tu. Okey, dalam pembahagian, kalau nilainya, nilai huruf bentuknya sama, kita boleh potong. Ini mana yang sama? A. A boleh potong dengan A. Okey. Kalau kita ada atas positif, bawah negatif, boleh potong tak? Tak boleh. Kalau atas negatif, bawah negatif, boleh potong tak? Boleh. Boleh potong, boleh potong kan? Jadi, kalau kita tengok contoh ni, negatif 18 bahagi 2. Kita potong. 2 kali 1, 2 kali 2 kali 9. Negatif potong tak? Tak potong kan? Tak potong, jawapannya negatif 9. Betul? Okey. Begitu juga dengan negatif 24 bahagi dengan negatif 3. Okey. 3 kali 1, 3 kali 8. So, negatif dengan negatif boleh potong. Jadi 8 sahaja. Boleh faham? Contoh yang seterusnya, 16 bagi negatif 4. 4 kali 1, 4 kali 4 kali 4. Boleh potong tak? Ada tak? Ada tak? Tak ada. Dia kena letak juga negatif 4. Betul. Itu kaedah yang simplenya lah. Betul. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Bagus. Tak bagus. Tak tanya ni. Tak ada saya jawab kan.